Assalamualaikum everybody. It's been a while for not seeing you. I hope everyone is healthy. Today we will continue our lesson. Okay, we in the topic animals. Okay, topic animal. You have learned about what? Breathing organs of animals. Okay, and now we will learn about the in the page. What page is this? 58 vertebrates and invertebrates. Okay, vertebrata dan apa dia? Invertebrata. Apa dia? Apa benda tu? Nanti kita tengok apa benda. Okay, do you know that there are animals which have backbones and there are those that do not have backbones? Adakah kamu tahu ada haiwan mempunyai tulang belakang, backbones? Back belakang, bones tulang, tulang belakang. And there does that do not have back bones. Dan ada yang tak mempunyai tulang belakang. Ada yang mempunyai tulang belakang dan ada juga yang tak mempunyai tulang belakang. Tengok. Hi, I am an earthworm. Hai, saya adalah earthworm, cacing tanah. Hi, I am a snake. Hai, saya adalah snake, ular. What is the difference between the two animals above? Apakah perbezaan antara dua haiwan tersebut? Observe the structures below. Tengok ni. Dia hampir serupa kan? Dua-dua tak ada kaki. Ular dengan cacing, dua-dua tak ada kaki. Beza lagi. Ular selalunya besar kan berbanding dengan cacing. Okey. Perbezaannya lagi tengok. Cacing, okey, earthworm have no backbone. Tak ada tulang belakang. Cacing ni tak ada tulang. Meanwhile, snakes have a backbone. Ular pula mempunyai backbone. Ada tulang dia, ada tulang. Ular ada tulang. Okey. Cacing tiada tulang. A snake is an example of vertebrate because it has a backbone. Ular adalah contoh vertebrate. Dalam bahasa Melayu dia vertebrata. Okay? Because it has a backbone, kerana ia mempunyai tulang belakang. Jadi vertebrate ni animal that have backbone. Haiwan yang mempunyai tulang belakang. Itu namanya vertebrate. Dalam bahasa dalam bahasa sains ya, dikelas sebagai vertebrate. Okay? V-E-R-T-E-B-R-A-T-E. Okay. An earthworm is an example of invertebrate because it has no backbone. Cacing pula adalah contoh invertebrate, invertebrata dalam bahasa Melayu dia. Okay? Because it has no backbone, kerana ia tak mempunyai tulang belakang. Jadi yang tak mempunyai tulang belakang, invertebrate. Yang ada tulang belakang, vertebrate. Jadi ingat, in tak ada, invertebrate tak ada tulang belakang. Yang vertebrate mempunyai tulang belakang. Maksudnya in tu tiadalah in. Invertebrate tiada tulang belakang. Okay. What do vertebrate and invertebrate mean? Jadi vertebrate have backbone. Invertebrate doesn't have backbone. Okay. Next page. Observe the following examples of vertebrates and invertebrates. Okay. Perhatikan contoh vertebrates and invertebrates yang di bawah ni. Okay. Tengok ni. Vertebrates. Vertebrates. Tengok. Ini contoh-contoh dia. Horse. Horse have a backbone. Kuda ada tulang belakang. Dia ada tulang. Bird. Bird. Burung ada tulang belakang dia. Ada tulang belakang. Yang merah ni tulang belakang. Backbone. Fish. Tulang besar tu. Itu dah backbone dia. Okay. Frog.
This one is the backbone of a frog. And tortoise. Okay, kura-kura. Ni tulang belakang kura-kura. Dalam kura-kura tu ada tulang belakang dia. Apa dia? Cengkerang dia melekat kepada badan dia, pada tulang dia. Itu sebahagian daripada tulang dia. Jadi janganlah kamu nak cuba nak buka cengkerang dia. Sebab itu adalah sebahagian daripada tubuh badan kura-kura, tortoise, okay? Jadi yang ini adalah backbone. This one is example of vertebrates. Contoh-contoh vertebrates, haiwan yang mempunyai tulang belakang, vertebrates, okay? This one is examples of invertebrates. Contohnya adalah grasshopper, belalang, tak ada tulang belakang sebenarnya. Selalunya serangga macam belalang, semut, lebah, lipas, apa lagi yang serangga, pepatung, okay? Serangga ini selalunya tak ada tulang belakang. Mereka cuma ada tubuh yang keras sahaja, okay, untuk melindungi bahagian dalam dalaman mereka. Tapi dia tak ada tulang belakang. Okay, worm, cacing, tak ada tulang belakang. Okay, have no backbone. Prawn, okay. Udang, pernah makan udang kan? Udang ada tulang kan? Udang tak ada tulang. Okay. Bee, lebah, mosquito, okay, tak ada tulang belakang. Can you give other examples of vertebrates and invertebrates? Boleh tak kamu bagi contoh lagi, banyak lagi? Selalunya invertebrates ni haiwan yang serangga lah, haiwan serangga yang tak ada tulang belakang. Okay. Next. Okay, go next. Page 60. Specific characteristics of vertebrates. Okay, ciri-ciri spesifik khas, ciri-ciri khas untuk vertebrates, untuk haiwan vertebrata. Okay, besides breathing organs, selain daripada organ pernafasan, we can also classify animals based on specific characteristics. Okay, kita boleh kelaskan haiwan berdasarkan ciri-ciri khas, such as seperti method of reproduction, cara membiak. Ada dua kan cara membiak, bertelur dan beranak. Okay, laying egg and what? Giving birth. Their body covering, apa yang menyeliputi badan mereka. Okay, apa yang menyeliputi badan, adakah cengkerang kah, adakah sisik kah, ataupun bulu kah, apa yang menyeliputi badan mereka. Okay. And habitats, dan juga habitat, tempat tinggal mereka. Based on these specific characteristics, berdasarkan ciri-ciri khas ini, vertebrates can be classified as, vertebrata boleh dikelaskan sebagai mammals, dalam bahasa Melayu dia mamalia, bahasa Inggeris mammals, reptiles, bahasa Melayu dia reptilia, reptiles, okay, reptiles, amphibians, amphibia, birds, burung, and fish, dan ikan. Jadi vertebrates tadi yang bertulang belakang tadi boleh dikelaskan lagi kepada 5 kelas: mammals, reptiles, amphibians, birds, and fish. Okay, we look at mammals. Tengok ni mammals. Tengok dia. Mammals ni breathing organs. Mamalia ini breathing organ dia lungs. Okay. Jadi kebanyakan kebanyakan memang semua mamalia breathing organs dia adalah lungs, paru-paru. Method of reproduction, give birth. Okay. Melahirkan anak. Okay, cara dia membiak adalah melahirkan anak. Body covering, fine hair, yang menyeliputi badan dia bulu-bulu nipis. Okay. Habitat on land, di atas
tanah, okay. Tapi ada juga mammals yang tinggal dalam air. Nah, nanti kita tengok apa mammals yang tinggal dalam air. Dia bernafas guna paru-paru, tapi dia tinggal dalam air. Dia boleh melahirkan anak. Dia tak bertelur. Tapi dia bernafas, tapi dia tinggal dalam air. Lepas ni kita tengok. Yang ini yang tinggal atas darat, contohnya dia. Okey, rusa, cat, kucing. Ada banyak lagi kan? Dog, what else? God. Okey. Amphibian. Amphibia. Okey, ni tengok. Okay, this breathing organs, lungs and moist skin. Organ pernafasan dia paru-paru dan juga moist skin, dan juga kulit ya, dia lembab, dia boleh bernafas melalui kulit ya. Okey. Method of reproduction, lay eggs. Okey. Bertelur. Okey. Yang tadi breathing organs tadi, kamu dah belajar kan, yang hidup dia dalam air dan juga dia boleh hidup dua alam. In water and on land. Dua-dua dia boleh hidup. Inilah katak tadi. Itulah amphibian. Dia boleh, kalau di atas darat, on land, it breathe using its lungs. Dia guna paru-paru untuk bernafas. When in water, it breathe using moist skin. Bila dalam air, dia akan bernafas guna kulit yang lembab tadi. Dia tak guna paru-paru, dia guna kulit yang lembab. Okay. Method of reproduction, lay eggs. Dia akan bertelur. Body covering, moist skin. Jadi yang menyeliputi badan dia adalah kulit yang lembab. Dia tak ada bulu, dia tak ada sisik. Dia ada kulit yang lembab. Sebab tu kamu pegang katak, dia rasa apa dia? Rasa lembab. Macam ada cecair-cecair. Okay, lembut-lembut badan dia. Habitats, on land and in water. Tempat tinggal dia di atas darat and in water, dan juga di dalam air. Examples, frog. Contohnya katak. And this one, Cecilia. Cecilia ni dia rupa macam cacing, tapi besar sikit daripada cacing. Dia rupa macam cacing dan juga rupa macam ular. Jarang nak jumpa haiwan ni. Dia rupa macam cacing, badan dia lembut macam cacing, lembut macam badan katak. Okey, tapi rupa dia macam ular. Dia ada mata dia, ada mulut dia. Besar sikit pada cacing. Tapi tak sebesar ular lah. Okey. Sederhana badan dia. Mungkin nanti cikgu akan tunjukkan rupa dia, Cecilia ni. Cecilia ni adalah amphibian. Amphibians, dia macam macam katak, boleh hidup di darat dan di dalam air. Okey. Dia bernafas guna lungs and moist skin. Dia guna paru dan juga kulit lembab. Cecilia, okay? Cecilia. Fish, okay? The other one is fish. Ikan. Breathing organ, gills. Organ pernafasan dia. Insang, gills. Method of reproduction, lay eggs. Dia bertelur. Cara dia membiak, bertelur. Body covering, apa yang menyeliputi badan dia? Scales. Scales adalah sisik. Yang menyeliputi badan dia adalah sisik. Habitat, in water, dalam air. Example, fish. Fish lah kan. Okay, look at this. Science info. Whales are mammals that live in the sea. What is whale? Ikan, paus. Adalah mammals, mamalia. Haiwan yang mamalia, maksudnya haiwan yang melahirkan anak, bernafas guna paru-paru. That live in the sea, yang hidup dalam laut. Rupa dia macam ikan, tapi sebenarnya dia adalah mamalia. Dia melahirkan anak, dia tak bertelur. Ingat, ikan paus dia tak bertelur, dia melahirkan anak. And then it breathe, it doesn't breathe using gills. Dia tak bernafas guna insang. It breathe using lung. Dia bernafas guna paru-paru. Okay. They are mammals because they give birth to their offspring. Dia melahirkan anak and breathe with their lungs. Dia bernafas guna
paru-paru. Dia menangkap sebenarnya paru-paru. Okay. Kalau kamu tengok National Geographic, ada dia akan muncul di permukaan air, dia akan hembuskan air daripada ada lubang kat belakang badan dia ni, belakang sini. Okay. Dihembuskan. Itulah tempat dia apa, ambil udara. Ada lubang di belakang dia. Bila dia muncul, dia hembuskan air tu. Waktu itulah dia akan sedut udara. Bila dah dia sedut udara, kira macam hidung dia lah daripada belakang ni. Sedut udara, dia akan masuk balik dalam air. Okay, dia dapat tahan lah nafas dia dalam air tu. So kalau dia nak ambil udara lagi, dia timbul daripada permukaan air. Okay. Whales. Dan satu lagi apa? Dolphin. Dolphin. Ikan lumba-lumba pun sama. Sama macam whales. Adalah mamalia. Melahirkan anak dan bernafas guna paru-paru. Okay. Next one. Ni tadi. Why do dolphins often swim to the surface of the water although the deer habitat is in the water? Kenapa dia selalu berenang di permukaan air walaupun habitatnya di dalam air? Sebab dia adalah mamalia, dia perlu bernafas. Macam dia bernafas pun sama macam whale, macam ikan paus tadi. Dia perlu ambil udara daripada permukaan air. Okay. Bats are mammals that can fly, but they are not classified as birds. Okay. Bats, apa dia? Kelawar. Kelawar adalah mamalia yang boleh terbang. Dia macam kelawar ni macam tikus. Rupa dia kan? Rupa tikus yang mempunyai sayap. Tapi dia tak dikategorikan sebagai burung. Okay. Dia adalah mamalia. Maksudnya dia melahirkan anak. Okay, dia melahirkan anak, bernafas guna paru-paru. Okay, itulah mamalia. Birds, yang kategori yang seterusnya adalah birds, burung. Breathing organ, lungs. Okay, burung bernafas guna paru-paru. Method of reproduction, lay eggs. Jadi burung bertelur lah kan. But body covering, feathers. Apa yang meliputi badan dia adalah feathers. Feathers ni adalah bulu pelepah, feathers. Habitat on land, habitat dia atas darat. Yang kamu cakap apa, atas langit. Okay, on the sky bukan. Dia tetap juga akan turun ke bawah. Okay, tak ada dia selama-lamanya akan terbang saja. Dia akan tetap akan turun ke bawah, on land, di atas daratan, di atas pokok kan, dia akan mendarat. Okay, on land. Examples: chicken, stork. Chicken, ayamnya adalah sejenis burung. Stork, apa dia? Bangau. Bangau adalah sejenis burung. Okay. Apa lagi? Duck. Duck pun sama, sejenis burung. Okay. Reptiles. Reptilia. Okay. Breathing organs, lungs. Reptilia ni breathing organs ya, bernafas guna lungs, paru-paru. Method of reproduction, lay eggs. Cara dia membiak adalah bertelur, lay eggs. Body covering, scales or hard shell. Okay, yang meliputi badan dia adalah sisik atau cangkerang. Habitat, mostly on land. Kebanyakannya di atas darat. Examples: tortoise, kura-kura, crocodile, buaya. Contoh reptilia adalah tortoise. Okay. Turtle, tortoise. Nah, itu adalah contoh reptilia. Okay. Dan juga crocodile. Buaya. Okay. Platypus. Tengok science info ni. The platypus is a unique mammal that lays eggs. Platypus ni adalah sejenis haiwan yang unik. Sebab kebanyakan mammals, kebanyakan mamalia, dia beranak. Tapi platypus ni mamalia yang bertelur. Mamalia yang bertelur. Dia bertelur, but it suckles its offspring. Tapi dia susukan anak dia. Dia bertelur, bila telur tu dah menetas, dia susukan anak dia. Okay? Macam
kucing menyusukan anak dia. Okay. Platypus spend most of their time in water compared to on land. Platypus ni menghabiskan masa dia, kebanyakan masa dia dalam air berbanding di atas darat. Okay. Tapi dia adalah sejenis mammal, mamalia. That one is platypus. Okay. That is how we can classify vertebrates. Itulah cara macam mana kita boleh kelaskan vertebrates, haiwan yang bertulang belakang tadi. Kita boleh kelaskan berdasarkan apa dia? Cara membiak dia, lepas tu apa yang menyeliputi badan dia, okey? Body covering menyeliputi badan, dan juga habitats dan juga tempat tinggal. Daripada special characteristic ni, specific characteristic ni, ciri-ciri khas ini, kita boleh kelaskan kepada 5 kelas, iaitu mammals, mamalia, reptiles, reptilia, amphibian, okay, amphibia, birds, burung, and fish. Jadi kita boleh kelaskan berdasarkan tempat tinggal, cara membiak, cara bernafas, okay, apa yang meliputi badan, kamu boleh kelaskan. Jadi untuk minggu ini kamu akan buat buku aktiviti kamu, buku di aktiviti booster ini, okay. Tajuk kamu itu dah buat kan, tajuk yang pernafasan tu, and kamu akan sambung buka surat 27, okay, 27 and 28 dan 28, 27, 28, 29, 30. Okay, ada 4 buka surat yang kamu perlu buat. I need you to do 4 page, 27, 28, 29 and 30. Okay, cuba tunjuk di sini lah. Okay, 27. The diagram below shows two groups of animal. Ada dua kelas haiwan dia tunjuk di sini. Okay, classify the groups of animals X and Y. Okay, kelaskan apa dia, kumpulan haiwan X dan Y. Padankan, yang mana satu, group X, adakah invertebrate kah ataupun vertebrate? Jadi kamu kena padankan, vertebrate kah, invertebrate, bertulang belakang kah, tidak bertulang belakang. Okay. And then B, state the meaning of vertebrates. Nyatakan maksud haiwan vertebrates. Apa maksud vertebrate tadi? Jadi animals that have, haiwan yang mempunyai apa? Okay. And then nyatakan, state the meaning of invertebrate. Nyatakan maksud haiwan invertebrata. Animal that do not have, yang tak mempunyai apa? Okay. Animal in group X can be further classified into 5 different classes of animals. Haiwan dalam kumpulan X ini, vertebrate tadi, okay, boleh dikelaskan lagi kepada 5 kelas haiwan yang berbeza. Dia boleh kelaskan kepada 5 kelas haiwan berbeza yang kita dah belajar tadi. Ingat apa dia? Jadi kamu kena namakan 5 kelas tersebut. Tulis apa yang kamu dah belajar tadi, 5 kelas haiwan tadi. Okay, cuba bagi satu contohlah. Mammals. Jadi kamu kena tuliskan mammals. Okay. Yang 4 lagi cari sendiri. And then number 4, the table below shows the classification of vertebrates. List 4 characteristics for each class based on the answer options given and name the class. Jadual di bawah menunjukkan penjelasan haiwan-haiwan vertebrata. Senaraikan 4 ciri bagi setiap kelas berpandukan pilihan jawapan yang diberi dan namakan kelas tersebut. Okay, tengok ni. Di sini ada cold-blooded, berdarah sejuk. Cold-blooded tadi apa? Cikgu lupa nak bagi tahu.
yang cold blooded, berdarah sejuk. Reptilia, reptilia ni berdarah sejuk, macam buaya, kura-kura, reptiles, mereka berdarah sejuk, cold blooded, okay? Dan ada juga yang warm blooded. Warm blooded ni berdarah panas, macam mammals, mammals berdarah panas, okay? Ciri-ciri ini kamu kena masukkan di sini nanti. Okay, masukkan. Contohnya, animal class, kelas haiwan. A, kamu tengok ni, kambing dengan harimau. Goat and tiger. Apa, kelas apa ni? Mammals kah? Amphibians kah? Birds kah? Apa? Cari sendiri. Lepas tu tulis di sini. Di sini. Mammals kah? Amphibian kah? Fish kah? So karakteristik ya, ciri-ciri ya. Tengok di sini. Apa yang ciri-ciri yang ada di sini boleh letak dalam ni. Tas mesti satu, bukan satu saja. Ada sampai dua, ada tiga boleh masukkan di sini. Okey, dia boleh berulang juga di sini ciri-ciri tersebut. Kamu kena cari, tengok. Ni tiger ni apa ni? Have apa? Give birth kah? Kalau dia give birth, tulis give birth. Lepas tu kalau dia breathe through lung, tulislah breathe through lung. Okay? Kalau contohnya yang bawah ni, apa dia? Ikan pari dengan ikan ni. Apa? Tulis apa? Lepas tu cari apa ciri-ciri dia letak dalam ini. Alright? And then this one. Ini senang saja. Ini adalah objektif. Kamu cari sendiri jawapan dia. Sama juga belakang. Objektif. Okay? That's all for this week. Itu saja untuk minggu ini. Kamu kena buat ini. Nanti dah siap kamu. Kalau dah siap, kamu ambil gambar, kamu hantar ke dalam Google Classroom. Okay? Okay, that's all from me. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.